Yakin dengan dukungan atas semangat gelombang yang telah berlaku bagi 6 negeri ini memperlihatkan perubahan agar rakyat di perdesaan, di kawasan pinggir bandar dan kawasan bandar di seluruh 6 negeri dan seluruh negara, kerajaan-kerajaan negeri yang akan memilih pentadbiran yang baru wajib bersama-sama dengan kerajaan persekutuan di Putrajaya agar kerajaan perpaduan dapat terus memantu semua negeri yang sealiran dengan kerajaan di Putrajaya. Untuk itu, peranan generasi kedua Felkera antaranya dan generasi kedua di lain-lain susun lapis masyarakat mesti committed untuk sama-sama mendukung aspirasi dan cita-cita bagi memajukan seluruh negeri tanpa sebuah negeri pun terpinggir. Lantas dalam situasi yang begitu, apabila landscape politik telah berubah, apabila ekonomi madani telah dibentang dan dihamparkan untuk kita semua, mustahil dalam tempoh hanya lebih sedikit 8 bulan, sebuah perancangan ekonomi yang begitu komprehensif telah dibentangkan kepada kita semua. Bagaimana kepedulian kepada masyarakat belia di mana generasi kedua atau generasi baru Malaysia berada di dalamnya. Bukan hanya sekadar insentif keuangan, tetapi peluang pendidikan, peluang pekerjaan, peluang di dalam mempertingkatkan keterampilan keusahawanan telah menjadi agenda utama. Saya amat yakin generasi kedua, generasi baru Felkera ini akan dapat bersama-sama dengan saya mendukung cita-cita dan aspirasi yang amat berhormat Perdana Menteri ini bagi memberikan kesejahteraan kepada keluarga kita di kawasan luar bandar, di kawasan perdesaan, pinggir bandar, bandar dan kawasan-kawasan industri.